Okey, sini sini. Adik ke depan ke belakang? Okey. Okey. Cuba duduk. Okay, kita try duduk. Adik ke depan ke belakang. Sana sikit kan? Eh, adik, adik, jap. Bangun. Shit. Jap. Adik, bangun. Okey. Hey guys, so welcome back to my channel. So dah lama dah aku tak post video kat YouTube. And aku minta maaf sebab banyak gila benda yang aku kena buat lah. So tak sempat nak post video kat YouTube. Tapi finally hari ni aku dapat juga post video kat YouTube. Okay, so lagu baru Taeyeon baru je keluar, which is Happy. Sepatutnya lagu ni keluar bulan 3, 9 hari bulan 3 time birthday dia, tapi ayah dia mati masa tu. So lepas tu pula COVID apa semua, lepas tu nenek dia pula mati, so macam dia tangguhkan lah. Okay, so ni adik saya, macam biasa kita akan gunakan weapon seorang kita. Okay, so marilah kita tengok. Okay, bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3. Sekejap, kena besarkan skrin dulu. Aku cari saya tergila sebab lama gila tunggu lagu ni. Okay, mari kita tengok. 1, 2, 3, bismillahirrahmanirrahim. Kita pelan dia sikit. Aku tak pernah dengar lagu ni. Aku dengar teaser dia pun, tapi aku tak boleh cam lagu dia macam mana. Jadi happy terus. Dia macam budak yang tak tahu apa. Bisa berangin je. Tapi saya rasa dia juga happy. Dia siap dia last. Cantik ni, ya Allah. Baju dia cantik, dia cantik. Suasana dia pun cantik. Serius ada makan tomato? Adik dia makan tomato macam dia makan buah tau. Sorry lah, puas tu. Comel sangat, saya nak ramai muka dia. La la la.
sepatutnya dia punya lagu ni Happy ni keluar time birthday dia. Okay, so that bila lagu Happy ni keluar time birthday dia, dia happy lah time tu kan. Tapi malangnya lah, macam mana dah ajar lah ayah dia kan. Dia ambil masa lama untuk tenangkan diri dia. Okay, so tak apa, kita bagi dia masa. Akhirnya dah tiba dah masanya. Eh, lagu dia memang mantap. Aku suka gila. Aku macam rasa lagu dia comel. Aku macam lama gila tahan diri nak tengok music video ni. Aku sanggup pergi solat tarawih dulu, tunggu semua orang tidur. And sekarang 2.40 ya. Dah 2.40 kita orang sebab tengah record. Amani dah kena tidur ya. Kita orang kena tidur sebab nak sahur, nak masak untuk sahur. So tapi tak apa sebab kena tengok. Because screen time. So yeah, tu saja. Okay guys. So don't forget. And the last one to say Happy Ramadan. Happy Ramadan. Okay guys, tu saja. See you guys on my next video. Okay, don't forget to subscribe, like and comment kat bawah apa pendapat korang dengan lagu Tanya ni. Okay, happy, go stream, happy and happy Ramadan. Okay, bye. Bye. Kejari ponjawa, tuturin kumilka, kudan negika.